Sah atau tidak? Apa benda? Pak kain semayang kena air mani. Banyak air mani dia. Bahang di kain semayang tu. Tak, habis puyuh-puyuh beladung habis. Jawabnya sah semayang kerana air mani saja yang keluar dari kemaluan suci, yang lain najis. Air kecil najis, tubik darah najis, tubik nanah najis, putih hang najis, tubik mazi najis, tubik wadi najis. Faham tak? Tubik tahik najis. Neh, tubik air mani suci. Neh, walaqad karramna bani adama, sesungguhnya kami muliakan keturunan manusia. Dalam kitab tafsir, tanda mulia itu jadi daripada air mani yang suci. Neh, jadi kalau kita tengok ada teh ayang di kain tu imam, kena mufarakah. Dia tengok air kecing tu imam kena di kain belakang, kena mufarakah. Tak, tapi kalau kita tengok air mani di kain tu imam depan kita, banyak ah, dekat 5 liter jojo tu baik itu. Tidak wayah mufarakah. Faham? Sebab sah. Soalan seterusnya,